Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi kita di kali ini bersama saya Puan Diela di sini. Okey, kali ini saya nak tunjukkan bagaimana cara nak mengait crochet coaster sunflower. Seperti begini ya. Seperti biasa, bahan yang diperlukan adalah benang, kemudian gunting serta jarum kait. Okey, untuk jarum kait saya gunakan jarum yang bersaiz 2.5 mm. Untuk benangnya pula saya guna benang nona yang berwarna kuning dan warna coklat. Okey, pertamanya kita buat magic ring terlebih dahulu. Seperti begini, kemudian kita buat chain sebanyak 3, 1, 2, 3. Kemudian kita buat double crochet sebanyak 12. Ini dikira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kemudian kita tarikkan benang supaya dia kemas ya. Okey. Seterusnya kita slip stitchkan di 3 chain yang awal. 1, 2, 3. Okey, teruskan lagi dengan slip stitch dulu di sini. Kemudian kita buat chain sebanyak 3. 1, 2, 3. Kemudian satu lagi chain. Kemudian kita buat double crochet di lubang yang seterusnya. Chain 1, double crochet lagi di lubang seterusnya, chain 1, double crochet lagi di lubang seterusnya. Okey, chain 1, double crochet diselang dengan satu chain ya. Okey, buat sehingga habis satu keliling. Okey, bila dah habis satu keliling, kita slip stitchkan di 3 chain yang awal ya. 1, 2, 3. Kemudian kita slip stitchkan di sini ya. Gini. Kemudian buat chain sebanyak 3 lagi. 3 di lubang yang sama, buat double crochet. Kemudian double crochet lagi di sini. Sini ya. Okey, lubang seterusnya 2 double crochet. 2. Kemudian di sini double crochet, 1 double crochet di sini. Kemudian lubang seterusnya 2 double crochet. Dan di sini juga 1 double crochet. Teruskan lagi mengait di lubang seterusnya 2 double crochet. Okey, 1 double crochet di sini. Okey,
kita buat sehingga habis satu keliling. Okey, bila dah habis kita kait satu keliling, kita slip stitchkan di sini. Okey, kemudian kita matikan benang dan gunting di sini. Kita teruskan lagi dengan menukar benang kepada benang yang berwarna kuning pula. Okey, seperti biasa kita ikatkan dulu. Kemudian kita slip stitchkan. Kita ambil di sini ya. Masukkan sini. Slip stitchkan dulu. Gini. Kemudian kita buat chain sebanyak 3. 1, 2, 3. Kemudian lubang seterusnya 1 double crochet. Kemudian kita buat 4 chain. 1, 2, 3, 4. Seterusnya kita buat double crochet di lubang seterusnya. 1. Kemudian double crochet lagi lubang seterusnya. 2. Double crochet lagi di lubang seterusnya. 3. Kemudian chain 4. 1, 2, 3, 4. Lubang seterusnya double crochet. 1. Double crochet lagi di lubang seterusnya. 2. Lubang seterusnya 3 double crochet. Kemudian chain 4. 1, 2, 3, 4. Lubang seterusnya 1 double crochet. Double crochet lagi. Double crochet lagi di lubang seterusnya. Kemudian chain 4. Okey, kita buat begini sehingga habis satu keliling. Okey, bila dah habis satu keliling, kita slip stitchkan di 3 chain. 1, 2, 3. Okey, kemudian kita buat single crochet. 1 single crochet. 1 half double crochet. 2 double crochet. 1 treble crochet. Kemudian 3 chain. 1, 2, 3. Dan kita single crochet di sini. Okey ni. Kemudian 1 treble crochet. 2 double crochet. 1 half double crochet dan 1 single crochet. Okey. Kemudian di tengah ni kita single crochetkan di sini. Okey, seterusnya di lubang seterusnya single crochet, 1 single crochet, 1 half double crochet, 2 double crochet. Okey, 2 double crochet, 1 treble crochet. Okay, kalau treble crochet kita lilit benang 2 kemudian chain 3, 1, 2, 3. Kemudian single crochetkan di sini. Kemudian 1 treble crochet. 1 double crochet. 1 lagi double crochet, 1 half double crochet, 1 single crochet. Kemudian sini kita boleh slip stitch atau kita single crochet je. Okey, seterusnya sekali lagi
1 single crochet, 1 half double crochet, 2 double crochet, 1 2 1 treble crochet, kemudian 3 chain, kemudian kita single crochet di sini. Okey, seterusnya 1 treble crochet, 2 double crochet, kemudian 1 half double crochet, 1 single crochet. Kemudian di sini kita single crochetkan je. Okey, kita buat sehingga habis satu keliling Okey, bila dah habis kita kait satu keliling, kita terus stitchkan di sini. Kemudian kita matikan benang dan kita potong. Okey. Sorokkan benang ke belakang. Okey, beginilah kejadiannya. Okey, dah siap. Okey, hanya setakat ini dahulu untuk kali ini. Semoga anda dapat fahami apa yang saya sharekan di video kali ini. Jangan lupa di like, share, komen serta subscribe. Selamat mengait!